Perkembangan undi awal pilihan raya Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-11. 33 pusat pengundian ditutup pada jam 2 petang tadi. Nadia Hassani ada laporannya. Silakan. Terima kasih rakan setugas. Saya masih lagi bersiaran dari Dewan Bukavu di Kempen Risen di Kuching. Sebanyak 33 daripada 46 pusat pengundian awal telah ditutup pada pukul 2 petang tadi berdasarkan kepada bilangan pengundi di pusat-pusat berkenaan. Menurut Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Datuk Seri Hashim Abdullah dalam sidang media yang diadakan pagi tadi, pusat-pusat yang tutup awal ini bergantung kepada kawasan kem yang berada di kawasan dalaman atau jumlah pengundinya sedikit. Yang selebihnya iaitu 46 pusat termasuk Dewan Bukavu ini akan tutup pada pukul 5 petang nanti. Menurut laporan terkini daripada Suruhanjaya Pilihan Raya, setakat pukul 1 petang tadi, sejumlah 54% daripada keseluruhan 24,604 pegawai keselamatan serta pasangan masing-masing telah menjalankan tanggungjawab jawab mereka sebagai pengundi. Setakat ini saja laporan saya, Nadia Hassani, kembali ke studio.